Mas, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Oke, so sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Jadi sebenarnya beberapa hari yang lalu Datuk Seri Anwar Ibrahim ya memberi menekan ataupun membidas ya ataupun membalun Menteri Kewangan karena tidak memberikan sebarang kenyataan berkaitan dengan situasi ringgit yang semakin menurun di pasaran berbanding dengan USD ataupun dolar Amerika. Jadi ini sebenarnya kenapa Menteri ini. Namun akhirnya apa yang di Menteri Kewangan hari ini membuat satu kenyataan kononnya kerajaan tidak perlu memfokuskan. Kita kerajaan tak perlu fokus tentang prestasi ringgit. Ya, lebih kepada tumpu ekonomi. Ya. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia, kita sebagai orang kampung, bagaimana kita mau fokus ekonomi kalau ringgit kita sendiri pun tidak terjaga? Bagaimana kita mau kukuhkan ekonomi kalau nilai ringgit kita itu sendiri pun tidak stabil, sahabat-sahabat semua. Bagi kita, ya kita bukan pakar, tapi pendapat kita sebagai orang kampung, pendapat kita sebagai orang yang begitu terkesan dengan keadaan sekarang ini, ekonomi tidak akan berkembang dengan ringgit yang merosot. Ya, ekonomi tidak akan berkembang dengan nilai ringgit yang tidak stabil, sahabat-sahabat semua. Saya percaya ini sebab ini yang sedang berlaku. Bagaimana katanya menumpukan ekonomi dan melupakan keadaan ataupun prestasi ringgit. Ini sebenarnya memberi kesan. Contohnya kepada bisnis-bisnis yang membuat bisnis besar yang selalu membuat iklan dan sebagainya di TV di mana-mana ataupun di YouTube, di TikTok dan juga Twitter. Pastinya karena nilai ringgit yang merosot hari ini, mereka terpaksa mengurangkan kos pengiklanan. Mereka terpaksa kurangkan. Kalau sebelum ini mungkin pengiklanan mereka dalam 10.000, 20.000, tapi hari ini ya mungkin company-company ini akan mengurangkan kos pengiklanan mereka kepada 1.000, 2.000. Jadi katanya kalau dia tumpukan ekonomi dan prestasi ringgit tidak terlalu fokus, ini sebenarnya adalah satu kenyataan yang tidak masuk akal. Ya, bagaimana tumbukan ekonomi kalau ringgit itu jatuh? Seperti yang saya katakan tadi, pengiklan atau company tidak mau mengiklan dengan jumlah yang besar karena ringgit itu semakin merosot, dan kalau dia mau mengiklan, ya ia akan menjadi bebanan yang lebih tinggi, ya membuat costing yang terlampau tinggi kepada mereka sebab nilai ringgit itu jatuh. Ya kalau dia labur 1.000, maksudnya dia perlu tambah beberapa ratus untuk mencukupi 1.000 karena sebelum ini nilai uang itu stabil, tapi sekarang ini nilai rendah, semakin jatuh. Untuk dia mencapai 1.000 seperti biasa, dia perlu tambah kos pengiklanan tersebut. Jadi inilah yang sebenarnya yang berlaku, sahabat-sahabat semua. Jadi kenapa Menteri Keuangan hari ini katanya hanya menumpukan ekonomi? Ini adalah satu kenyataan yang memberi jawabannya seperti itu saja. Katanya Menteri Keuangan Tengku Zafrul menepis kebimbangan berhubung prestasi ringgit. Ya, dia yang bernama sebagai berkata bahwa kerajaan tidak akan terlalu fokus kepada prestasi mata wang karena akan terus memberikan tumpuan kepada prestasi ekonomi jangka masa sederhana hingga jangka masa yang panjang katanya. Ini adalah satu, tak tahu bagaimana dia terfikir ya, adakah pikiran dia ini terlampau menjaga hati ya setengah manusia dan sebagainya. Anda perlu memahami katanya kadar inflasi di Amerika Serikat, instrumen moneter yang ada di Malaysia atau pasaran lain bergantung kepada sinergi ekonomi negara. Ya benar. Tapi kalau ekonomi negara itu tidak pandai naik, tidak pandai pulih, sudah 2 tahun negara lain semakin mengembang seperti Indonesia, ya seperti Singapura, makin ramai pelabur-pelaburnya naik dibandingkan dengan Malaysia. Apa yang berlaku hari ini? Pelabur yang sebelum ini daripada Malaysia berpindah ke Indonesia, ya bukan saja Indonesia, pergi ke Singapura. Jadi apa yang berlaku? Ya, katanya mau tumpukan ekonomi tapi inflasi, ya
nilai ringgit itu dan inflasi itu semakin meningkat, sahabat-sahabat semua. Sebagaimana bagaimana kerajaan hari ini sanggup memberikan, ataupun Menteri Keuangan sanggup memberikan kenyataan seperti ini. Katanya kadar inflasi di Malaysia dalam tempoh 6 hingga 7 bulan adalah 2.80%. Jadi kita boleh mempunyai kadar dasar ekonomi omodatif yang disokong oleh sokongan fiskal yang sangat besar katanya. Kadar inflasi baru-baru kita dengar 4.4. Kenapa dia katakan hanya 2.8%? Di mana dia dapat data ini? Adakah data yang kita dapat itu salah? Apa punya Menteri ini? Katanya lagi ringgit Malaysia jatuh berbanding dolar Amerika Serikat melepasi paras RM RM4.50 bersamaan dengan 1 USD pada 6 September. Ini adalah kali pertama paras ditembusi sejak Januari 1998, beberapa bulan selepas bermulanya krisis keuangan Asia. Ringgit ditutup pada kadar RM RM4.50 berbanding dolar Amerika Serikat hari ini. Bagaimanapun Menteri Research menjadikan ringgit akan pulih dan meningkat ke arah RM RM4.35 berbanding dolar menjelang akhir tahun ini. Benarkah? Benarkah ringgit akan naik ataupun menurun seperti yang mereka jangkakan? Karena apa yang kita lihat hari ini bukan saja ringgit itu jatuh, bukan saja inflasi meningkat, ini yang berlaku menyebabkan kenaikan harga barang, yang menyebabkan rakyat semakin terbeban, tapi menterinya pula mereka hanya fokus kepada ekonomi semata-mata, sedangkan ekonomi itu melibatkan ringgit, melibatkan prestasi inflasi yang sedang berlaku di dalam negara kita. Sikap berdiam diri Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob dan Zafrul berhubung isu itu ditekan oleh pembangkang ataupun Datuk Seri Anwar semalam hari Ahad. Sementara itu Zafrul berkata pertumbuhan ekonomi negara dijangka melepasi anggaran rasmi antara 5.3 dan 6.3% pada tahun 2022. Ini juga tahun lalu Menteri Keuangan juga memberikan kenyataan kononnya keadaan ekonomi akan bertumbuh, tapi akhirnya apa yang berlaku, dia bukan saja bertumbuh, tapi ekonomi kita semakin merundung, ekonomi kita semakin menakutkan, karena kita boleh lihat inflasi 4.4 dan juga nilai ringgit semakin jatuh. Ini adalah satu kejatuhan penurunan yang paling tinggi sejak beberapa tahun ini, ataupun dalam sebelum 1998, sebelum berlakunya krisis ekonomi di negara Asia. Jadi sahabat-sahabat semua, bagaimana seorang menteri boleh mengeluarkan kenyataan seperti ini? Bagaimana seorang menteri boleh mengatakan, katanya mereka tidak memfokuskan kepada ringgit, tapi mereka hanya memfokuskan kepada ekonomi. Sedangkan perkara itu sebenarnya adalah satu perkara yang saling berkait rapat. Karena kalau inflasi meningkat, kalau nilai ringgit jatuh, bagaimana untuk kita memulihkan ekonomi negara? Itulah ini kata kenyataan. Namun hari ini juga seorang adun daripada pembangkang sendiri membidas kenyataan bangang daripada Zafrul, daripada Menteri Keuangan ini. Ini dia kata adun Zafrul lupa ringgit merosot berterusan 20 tahun. Ini dia adun kata adun yaitu Lee Chen Chung membidas kenyataan daripada Menteri Keuangan hari ini apabila beliau memberikan satu kenyataan yang hanya seperti satu kenyataan yang tidak serius mencari penyelesaian, membuat penerangan, pencerahan berkaitan dengan keadaan ringgit yang semakin membimbangkan pada hari ini, juga inflasi yang semakin. Jadi apakah kenyataan yang diberikan oleh adun ini? Katanya kementerian ataupun kenyataan Menteri Keuangan Zafrul bahwa kerajaan tidak akan terlalu fokus kepada prestasi mata wang adalah membimbangkan dan tempang dari segi fakta. Mari kita dengar. Ini adalah satu kenyataan balik terhadap kenyataan daripada Menteri Keuangan yang bangang ataupun mungkin masih tidur, tidak faham lagi. Harus sedar katanya bahwa ringgit bukan merosot nilainya baru-baru ini.
Tren penurunan bermula sejak 20 tahun lepas. Hari ini ringgit merosot sebanyak 32 berbanding dengan dolar Singapura 30%, dengan China, Thailand 21%, dengan Eropa dan 15% dengan dolar Amerika Serikat. Maka katanya boleh disimpulkan bahwa kejatuhan nilai mata wang adalah satu tren jangka masa panjang yang berterusan. Persoalannya, mengapakah ini berlaku? Salah satu sebab adalah kemerosotan ekonomi ataupun kemerosotan pelabur luar langsung dari tahun 2000 hingga tahun 2020. Malaysia hanya berjaya menarik 8% daripada jumlah FDI yang datang ke rantau ASEAN berbanding dengan 24% sebelum tahun 1997. Maksudnya, selepas sejak kerajaan kita ditumbangkan, kerajaan Pakatan Harapan dijatuhkan, dikhianati oleh pengkhianat-pengkhianat, dari sanalah ya bermulanya bagaimana kemerosotan pelabur luar datang ke Malaysia. Inilah yang berlaku, inilah realitinya sahabat-sahabat semua. Kerana apa? Kerana pelabur takut masuk ke negara kita dengan keadaan politik yang tidak terkawal, tidak huru-hara, kelang kabut kerana perebutan kuasa. Walaupun sudah bersama dalam kerajaan seperti UMNO, Bersatu, PAS dan parti-parti yang menyokong pengkhianatan ini, ya, mereka masih saling tikam-menikam di antara satu sama lain. Buktinya, selepas langkah seritan kerajaan Perikatan Nasional ditubuhkan. Ya, jadi seperti yang saya katakan sahabat-sahabat semua, kenapa pelabur takut masuk ke Malaysia? Bermula daripada langkah Sheraton. Mereka melihat ya kerajaan kita politik yang tidak stabil, kerajaan kita saling bercakaran di antara parti-parti komponen dalam kerajaan. Buktinya seperti yang saya katakan tadi, sebelum ini Perikatan Nasional ditikam oleh UMNO Barisan Nasional, dan akhirnya UMNO Barisan Nasional kembali menjadi kerajaan. Ya, disokong pula oleh penunggang agama, disokong pula oleh parti-parti dari Sarawak dan juga parti-parti dari Sabah. Hanya kerana apa? Kerana mereka mau kembali berkuasa, kerana mereka mahukan jawatan, mereka hanya mau untuk memenuhkan poket mereka sahabat-sahabat semua. Tapi mereka lupa rakyat adalah yang pertama yang menjadi keutamaan. Tetapi akhirnya apa yang menjadi keutamaan mereka adalah kuasa semata-mata. Muhammad Haris, pelabur luar takut kerana penyamun jadi menteri. Benar, ya, ada saya setuju dengan kenyataan itu, ya. Kerana itulah yang berlaku. Apabila penyamun, perasua-perasua yang memimpin negara, siapakah yang berani masuk ke negara kita? Karena seperti mana yang saya kongsikan beberapa bulan yang lalu, kerana negara kita negara yang kuat dengan rasuah, kos untuk mereka masuk ya ataupun melabur ke negara kita adalah kos yang paling tinggi, mengalahkan China dan juga USA. Ya, so ini yang berlaku. Kos untuk pelabur-pelabur masuk ke Malaysia juga adalah amat tinggi, sehingga mengalahkan Jepun, ya, sehingga mengalahkan USA dan juga China. Kenapa begitu perkara itu berlaku? Kerana ya rasuah yang terlalu tinggi. Untuk mereka masuk melabur ke negara kita, mereka terpaksa membayar beberapa tingkat ya untuk dirasuah, dimakan suap, barulah mereka boleh untuk melabur ataupun memasukkan bisnis yang mereka mau untuk datang ke Malaysia. Ini terbukti sahabat-sahabat semua. Ini bukan saya kata begini, tapi kita ada fakta yang mana kos pelabur masuk di negara yang paling mahal adalah antara kita adalah negara Malaysia. Kerana inilah ketakutan para pelabur masuk ke dalam negara kita sahabat-sahabat semua. Kerana mereka melihat di luar sana, hari ini sudah terbukti bekas Perdana Menteri Malaysia dijatuhkan hukuman kerana penyalahgunaan kuasa, kerana ketirisan, penyelewengan dan juga rasuah sahabat-sahabat semua. Bukan itu saja, yang lebih teruk, istrinya sendiri terlibat di dalam rasuah, meminta uang sogokan dan sebagainya. Sebagaimana pelabur-pelabur untuk masuk ke dalam negara kita jika kita mempunyai pemimpin-pemimpin seperti ini. Presiden UMNO sendiri sedang dalam perbicaraan melalui ataupun dalam kes-kes seperti rasuah dan sebagainya. Pemimpin-pemimpin seperti Sabah, pengurusi UMNO Sabah juga sendiri dibicarakan bersama dengan istrinya
Tidak lain tidak bukan juga berkaitan dengan rasuah dan sebagainya. Inilah yang berlaku dalam negara kita, sahabat-sahabat semua. Inilah yang menyebabkan negara kita tidak akan maju, karena ada pemimpin-pemimpin yang memimpin negara kita melalui langkah-langkah syaitan, langkah-langkah setan, dan juga mereka juga adalah ya kaki-kaki perasuah dan sebagainya, kaki-kaki makan rasuah dan sebagainya. Jadi bagaimana ekonomi negara kita boleh meningkat karena berlakunya perkara-perkara seperti itu. Karena itu jugalah pelabur daripada luar takut untuk masuk di dalam negara kita. Oke guys, sebelum saya mengundurkan diri, seperti biasa, dapat pun tangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu, tepuk dada, tanya selera. Sekian, bye-bye.